Yang sis pegang kalau apa ini, ini dia macam yellow-yellow tapi yang ni nude, nude-nude, okey? Kalau berminat boleh cincot dan wasabi kita sekarang. Zip dia memang tahan lasak. Tak tipu. Abang kenapa menangis? Pergi dekat ayah, ibu nak kerja. Zip kompartmen dia ada satu bahagian depan, dua dekat bahagian tengah dan satu dekat bahagian belakang, okey? Ni banyak kompartmen untuk mamis tu nak letak barang anak. Tapi untunglah eh. Dah ada anak. Saya ni single lagi. Tak ada orang nak. Tak ada kupon ke? Bag ni dah murah dah. Harga B40 quality T20. Nak take it or leave it. Kalau tak nak sudah. Tak payah tengok live ni langsung. Nak tengok warna brown? Tak ada. Ada ni je. Yang ni je yang ada. Warna merah tak ada. Warna ni je. Nude je ada. Warna pink tak ada. Ni je. Handle dia adjustable. Selesa sangat letak kat bahu. Oh dah pukul 12. Bye. Saya nak balik.